Assalamualaikum guys, sebagai perunding hartanah memang kita tiap hari menghadapi cabaran. Memang tak boleh lari. Cabaran memang sentiasa ada. Memang banyak dugaan kita akan hadapi. Dalam 100, maybe satu atau dua saja yang deal akan terjadi. Tapi satu dan dua itulah yang akan memberi income yang 3-4 kali ganda daripada orang yang makan gaji. Jadi kita bila nak buat kerja hartanah ni, kita punya jiwa, minda kita memang kena kental. Jom kita tengok apa yang saya kutip daripada pakar-pakar motivasi bagaimana nak kuatkan kita punya minda dan nak meningkatkan kekentalan jiwa kita. Yang pertama, berfikiran positif. Kita kena pelihara sifat positif dengan dan keyakinan diri sebagai langkah pertama dalam menghadapi cabaran. Ingat yang tidak ada mustahil dalam dunia ini, insyaAllah tanpa izin, dengan izin Allah. Dan kejayaan akan kita miliki sekiranya kita tidak menyerah. 90% daripada semua keinginan yang kita dapat, kita akan capai kalau kita tidak menyerah, menyerah diri. Kita kena terus jalan. Yang kedua ialah tentukan perkara yang utama, diutamakan. Tetapkan apa yang paling utama dalam kita punya kerjaya. Kita punya kerjaya 80% mesti buat dua perkara. Cari prospek, cari buyer. Itu je. Jadi kita kena buat lebihkan yang tu. Jangan kita buat benda yang lain yang mungkin akan menyebabkan production kita tak terjadi, tak berlaku. Jadi kalau kita tak ada dua resepi benda tu, benda tu tidak akan boleh boleh membolehkan kita punya kejayaan. Maksudnya dalam 5 jam kalau kita kerja, 4 jam mesti dalam prospek dengan cari listing. Nombor 3, belajar dari pengalaman. Gunakan pengalaman yang sebelum ni untuk belajar. Jadi sebab tu kita kena datang pejabat, kita kena datang office waktu sharing, waktu meeting, sebab daripada meeting tu kita boleh belajar, sharing daripada kawan-kawan kita apa yang dia belajar. Jadi dia memberi shortcut kepada kita. Kita akan dapat the better way untuk hadapi masalah. Yang keempat ialah you minta sokongan. Kalau sekiranya ada masalah ataupun rasa down, you jangan duduk diam, you cakap dengan kawan-kawan. You ada empat accountability partner yang you kena cari kan. Jadi you punya suami atau isteri, you punya mak, itu satu. You punya leader you, you punya manager you, dua. Tiga ialah you punya coach kan. Dan keempat ialah orang yang berjaya lain dalam bidang lain daripada hartanah. Minta bantuan daripada mereka. Buka mulut. Jangan takut untuk buka mulut. Yang kelima, kita kena berani untuk buat adaptation. Berani untuk buat perubahsuaian. Apabila kita menghadapi sesuatu cabaran, kita jangan tengok satu angle je. Jangan tengok satu channel je. Sebab kadang-kadang penyesalan datang dari arah yang berbeza. Kita ambil contoh, kalau sekiranya kita jumpa tembok, kalau kita every time kita ke belakang, ke depan, ke depan, ke belakang, ke depan, kita akan terlanggar-terlanggar tembok tu. Tapi apa kata kalau kita belakang lagi, lepas tu kita tengok ada tak ruang yang kita boleh lalui, tembus ataupun melangkau ataupun ikut bawah ataupun ikut tepi daripada tembok tu. Jadi itu cara kita nak buat adaptasi. Yang keenam, berikan kita waktu. Sebab semua perkara apabila kita lakukan, dia tak boleh mewujud instant. Even kalau sekiranya kita nak apa tu, buat roti pun, kita ada kena ada proofing time, ada waktu kita kena tunggu. Jadi beri kita waktu. Jangan terus kita nak instant terus dapat. Jadi sebab tu saya kata buat hartanah ni dia adalah marathon, dia bukan sprint. Yang ketujuh, luangkan masa untuk relax. Kalau sekiranya kita dah habis kerja, balik, kita jangan, kita kena tanggalkan kita punya topi perundingan tanah ataupun kejaya kita, dan kita terus duduk dengan family kita, relax dengan mereka. Jangan ambil tahu langsung pasal ni, pasal kerja kita, sebab esok kita nak start lagi. Jadi kita kena ada masa untuk kita nak recuperate, rehatkan diri. Okay guys, ingat kita punya kehidupan ni sentiasa ada cabaran. Kita tak boleh lari daripada cabaran. Selagi kita hidup, memang kita akan hadapi cabaran. Jadi apa yang kita kena lakukan ialah kita kena uruskan cabaran tersebut agar cabaran tersebut memberi kita pengajaran, menambah baiki kita dan membuka peluang-peluang yang kita tak nampak. Jadi itu saja daripada saya hari ini. Kita jumpa lagi insyaAllah.